Assalamualaikum semua. Topik perbincangan kita pada hari ini adalah data persisten di dalam aplikasi mobil. Data persisten merujuk pada proses penyimpanan data dengan cara ianya boleh diakses walaupun kita sudah keluar dan masuk semula ke dalam aplikasi. Jadi kita mahu data ini terus ada di dalam app kita dan data itu tidak hilang apabila kita keluar dari app. Ada dua cara untuk melakukan data persistent dalam sesebuah aplikasi, iaitu secara lokal ataupun secara remote. Harus ingat ya, data persistent secara remote ataupun jarak jauh hanya boleh dilakukan apabila pengguna melakukan sambungan internet. Pertama sekali kita akan go through data persistent lokal. Terdapat 5 cara untuk menyimpan data secara lokal. Cara pertama adalah shared preference. Ia adalah mekanisme penyimpanan menggunakan key value principle yang disediakan oleh Android dan iOS. Dan ia sesuai untuk menyimpan sejumlah data yang kecil seperti keutamaan pengguna, tetapan ataupun nilai konfigurasi. Boleh anggapkan shared preference ini sebagai cache website. Cuma beza cache website dan shared preference. Cache website biasanya dia ada limit, dia ada duration. Sebaliknya shared preference itu datanya akan kekal, melainkan kalau pengguna itu dia delete aplikasi ataupun dia clear data from the apps. Kedua adalah internal storage. Setiap aplikasi Android dan iOS mempunyai directory penyimpanan dalaman sendiri ataupun internal storage yang membolehkan data disimpan dalam bentuk file. Jadi bayangkan kita menyimpan data di dalam file seperti CSV ataupun TXT dan ianya disimpan di dalam Android phone kita. Ketiga adalah external storage. Dia sama juga, kita simpan di dalam file seperti CSV ataupun TXT, tetapi ianya disimpan di dalam SD card. Jadi bezanya internal storage dan external storage. Internal storage itu private dalam phone kita, manakala external storage boleh diakses oleh aplikasi lain. Kita ada dua lagi cara penyimpanan data, iaitu SQlite dan ORM. Kedua-dua ini sesuai untuk menyimpan jumlah data yang besar dan berstruktur, dan sekiranya data itu memerlukan operasi query yang kompleks. Kedua-duanya sama, cuma bezanya pangkalan data SQlite, apabila kita ingin mengakses ataupun menyimpan data, kita akan menggunakan query SQL. Sebaliknya dengan ORM, contoh ORM adalah drift. Apabila kita ingin mengakses ataupun menyimpan data, ia akan menggunakan function. Kerana ORM merupakan lapisan abstrak di atas SQlite. Apabila kita nak set up ORM, dia ada beberapa rules dan architecture yang kita perlu follow. Contohnya, architecture itu menggunakan komponen live data dan view model. Kita sekarang lihat cara untuk menyimpan data secara remotely ataupun menyimpan data online. Terdapat dua cara utama untuk menyimpan data remotely. Pertama sekali menggunakan API. Jadi, sekiranya kita ingin menyimpan data kita di database server, mungkin pelajar-pelajar ada mempunyai database di server, contohnya SQLite ataupun Postgres, aplikasi kita tidak boleh connect directly ke dalam database. Kerana Flutter merupakan client-side programming language. Client-side programming language tidak boleh connect directly ke database. Kita perlu bina remote API menggunakan server-side programming language, contohnya menggunakan PHP, ataupun Python, ataupun .NET, ataupun Java, dan aplikasi kita akan connect ke database melalui remote API. Jadi pelajar-pelajar jika mahu connect data ke database, pelajar-pelajar perlu juga belajar cara bina API. Dan pelajar boleh dapatkan cara bina API di video YouTube saya. Ataupun sekiranya pelajar-pelajar tidak mahu belajar cara bina API, pelajar-pelajar boleh menggunakan backend as service ataupun BaaS. Ia merupakan platform yang menawarkan perkhidmatan untuk pembangun aplikasi. Ia menyediakan servis-servis seperti pangkalan data, authentication, file storage dan lain-lain. Dan biasanya BaaS ini membolehkan kita memanggil data atau terus menggunakan library atau API yang dibuat secara automatik. Contoh BaaS adalah Firebase, AWS Amplify dan Supabase.
Jadi kita akan lihat beberapa contoh bersama di video yang akan datang. Sekian saja untuk kali ini. Terima kasih.